Tuan-tuan, hari ini insya-Allah kita tengok satu hadis yang telah didatangkan ataupun diriwayatkan oleh seorang sahabat Nabi yang bernama Abi Darda. Abi Darda nama sebenarnya iaitu Uwaimir bin Zaid bin Qais, yang kita selalu duk dengar kadang-kadang tu dalam radio, kadang-kadang tu dulu keluar dalam televisyen satu ketika dahulu, yang depa kata hadis yang diriwayatkan oleh Abi Darda tentang solat sembahyang lima waktu, ingat tak? Yang dapat menghapuskan dosa seumpama Nabi sebut siapa yang sembahyang lima waktu seolah-olah dia mandi sungai yang mengalir di depan rumah dia sebanyak lima kali sehari semalam. Hadis tu yang masyhur yang telah diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Darda. Tapi nama sebenar dia, nama dia Uwaimir bin Zaid bin Qais, seorang sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang juga di antara perawi hadis yang asal dia daripada puak-puak Ansar yang berada di Madinah. Ulama kata dia meriwayatkan lebih kurang 179 hadis yang telah diriwayatkan oleh Abi Darda ni, ataupun dikenali dengan nama sebenarnya Uwaimir, tapi lebih masyhur dengan panggilan Abi Darda. Yang mana yang Abi Darda tadi ni wafat di Damaskus, Jordan pada tahun 32 Hijrah. Antaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memuji Abi Darda ini di antara sahabat yang paling handai sekali dalam memacu ataupun dalam menunggang kuda. Dia antara tentera yang hebat dalam peperangan apabila berkuda. Dia antara sahabat. Sahabat-sahabat lain ada. Kalau Sayyidina Mu'az bin Jabal, Nabi kata kat dia, dia ni bahagian dia, bahagian yang dia paling alim, iaitu dalam memahami tentang perkara yang halal dan haram. Yang tu Mu'az bin Jabal. Sahabat-sahabat Nabi, dia ada kepakaran-kepakaran tertentu dia. Sama juga kita pada hari ini pun. Tak boleh seorang tu dia nak jadi dia pakar semua. Tak ada lagi, payah nak jumpa. Dia pakar komputer, dia tak reti bab lain. Dengan sebab tu kadang-kadang tu kita duk pesan dah, jangan duk buat pandai-pandai sangat. Dia kadang-kadang dia pakar kereta, duk pergi kira nak buat kapal terbang. Itu yang jadi kadang-kadang tu terempas sana terempas sini tu. Kadang-kadang hilang sana, hilang dalam radar, tak boleh nak baca tu. Sebab apa? Sebab duk buat pandai-pandai. Tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, hadis ni diriwayatkan daripada Abi Darda. Anil Ammash an Syahr bin Hawshab an Ummu Darda an Abi Darda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yulqa 'ala ahli an-nar al-ju' hatta ya'dil ma hum fihi min al-'azab fayastaghithuna bit-ta'am fayughathuna bit-ta'am dhari'i la yusmin wa la yughni min ju' fayastaghithuna bit-ta'am fayughathuna bit-ta'am dhi ghussatin fayadhkuruna annahum kana yujizuna al-ghusasu fi ad-dunya bis-syarab fayastaghithuna bis-syarab fayarfa'u ilayhim al-hamim bil-kalali bil-hadid fa'idha danat min wujuhim shawwat wujuhahum wa'idha dakhalat fi butunihim qatta'at ma fi butunihim fayaqulun ud'u khaznata jahannam qala fayad'una khaznata jahannam anid'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al-'azab fayaqulun awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat qalu bala qalu fad'u wa ma du'a'ul kafirin illa fi dhalal qala fayaqulun ud'u malikan fayad'una malikan fayaqulun ma ya maliku liyaqdi 'alaina rabbuka
fayujibun innakum makithun qala al-a'mash umbi'tu anna bayna du'aihim wa bayna ijabati malik iyahum alfa'amin qala fayakulun ud'u rabbakum fala ahad khairun min rabbikum fayakulun rabbana ghalabat alayna shikwatuna wa kunna qawman dhalin rabbana akhrijna minha fa inna udna fa inna zalimun qala fayujibu ikhsa'u fiha wa la tukallimun qala fa inna dhalika yai'asu min kulli khair aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Darda, dia nak bagi tahu pada kita tentang apa, tuan-tuan? Kita tengok perangai orang yang mana yang Allah Subhanahu Wa Taala sediakan bagi dia neraka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia mai cerita dekat kita apa yang berlaku kepada orang yang dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok hari ini mudah-mudahan akan ada satu perasaan dalam diri kita. Akan ada satu rasa dalam diri kita untuk kita nak buat betul-betul di atas dunia Allah SWT ni. Kita nak ambil peluang yang Allah SWT nak bagi kepada kita pada hari ini, guna sebenar-benarnya mudah-mudahan kita bukan di kalangan orang yang akan dimasukkan ke dalam dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Wali'unzubillahi min zalik. Sebab apa? Hadis ni Nabi Muhammad SAW sebut kepada kita, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yulqa ala ahli naril ju', ahli neraka apabila mereka dimasukkan ke dalam neraka atas sebab-sebab maksiat mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian setiap daripada mereka Allah Subhanahu wa taala campakkan pada diri setiap ahli neraka ini dengan kelaparan, al ju', mana kata dia lapar, lebih lapar apabila dia duduk di atas muka bumi Allah SWT. Dia rasa cukup lapar dalam perut dia. Kemudian hatta ya'dila ma fu ma hum fihi minal azab. Nabi sebut kepada kita yang kelaparan yang dialami oleh ahli neraka yang mana yang suka buat maksiat di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini, mereka ini kelaparan yang Allah Subhanahu Wa Taala campakkan dalam diri mereka setimpal dengan apa yang telah mereka lakukan di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ni. Allah Subhanahu Wa Taala bagi berdasarkan daripada yang setimpal dengan apa yang mereka buat di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ni. Kemudian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebut kepada kita fayastaghisu nabit ta'am. Bila rasa lapar, duduk dalam neraka lagi panas dan sebagainya, depa rasa lapar, perut dah merobak satu macam dah, fayastaghisu nabit ta'am, depa minta dengan makanan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala, Nabi sebut kepada kita fayughasu nabit ta'am min dhari', Allah Subhanahu wa taala bagi kepada mereka oleh kerana mereka lapar, Allah SWT sediakan makanan kepada mereka min dari'in, daripada satu bentuk makanan yang berduri. Dahlah lapar perut, Allah SWT bagi lapar, betul-betul lapar, kemudian minta pula makanan, bagi makanan yang berduri, yang mana makanan ni la yusmin wa la yughni min jur. Dalam ayat Quran pun sebut makanan yang tidak menggemukkan, la yusmin, yang tidak menggemukkan, wala yughni min ju', dan juga tidak mengayakan daripada kelaparan tadi tu. Mana kata dia makan benda tu tidak akan mengenyangkan diri dia. Dia nak makan macam mana? Dahlah dalam keadaan yang lapar, minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala bagi satu makanan yang dinamakan sebagai dhari', iaitu makanan yang berduri, yang mana makanan ni tak boleh langsung mereka nak rasa nak makan buah dalam perut. Makanan berduri nak buah dalam perut macam mana? Ni yang dikatakan balasan orang ahli neraka ni. Kemudian
Oleh kerana mereka lapar lagi, tak boleh nak makan lagi, minta makanan, mai pula dengan makanan yang berduri. Fayastaghitsuna bit-ta'am, minta pula makanan kali yang kedua kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sebut kepada kita, fayughatsuna bit-ta'ami dzi ghussatin. Nabi sebut mereka ini akan diberikan, akan didatangkan dalam bentuk makanan yang mana makanan ni bit-ta'am dzi ghussatin. Kalau kita makannya lekat, dekat rengkung kita. Bagi makanan, makanan bila makan lekat kat rengkung pula. Tuan-tuan, dahlah minta dalam kelaparan, minta mula-mula bayi makanan yang berduri, tak boleh nak makan, lapar lagi, minta pula mai makanan yang bila makan lekat kat rengkung. Depa telan, tiba-tiba lekat kat celah rengkung depa. Kemudian mereka kata apa? Fayazkuruna annahum kana yujizuna al-ghusasa fid dunya bisyarab. Dia kata di sini Nabi sebut kepada kita, oleh kerana mereka minta dengan makanan yang Allah Subhanahu Wa Taala maikan, datangkan dalam bentuk yang bila makan lekat terus kat rengkung ni, mereka duk teringat apabila berlaku, bila makan apa-apa dekat dunia ni, mereka ingat bila makan maka mereka akan minum, benda tu akan lepas. Bi fayazkuruna annahum kanu yujizu nal ghusasa fid dunya. Kat dunia mereka kata kalau makan apa-apa, kalau lekat saja dekat rengkung, ambil pi bubuh ayak, bisyarab, minum ayak, maka akan lepas turun sampai ke perut. Mereka duduk teringat macam tu. Jenis orang kata yang kata ahli neraka tadi ni, bila Allah SWT bagi makanan lekat kat engkung, cari pula ayak. Sebab mereka duduk ingat mereka duduk dekat dunia, padahal ketika itu mereka berada di dalam neraka Allah SWT. Fayastaghitsuna bisyarab, bila mereka duduk ingat kata, oh dulu aku atas dunia, kalau kata lekat saja aku akan minta ayak. Kan? Duk gelepak-gelepak-gelepak minta kat ayak kat bini. Sebab apa? Sebab terlekat, bini akan bagi. Gelepak-gelepak-gelepak, kadang-kadang ambil nasi bubuh bi. Ha, tengok-tengok mereka minta apa? Fayastaghitsu nabis syarab, minta pula dengan minuman. Fayurfa'u ilaihim alhamimu bikalali bilhadidi. Maka Nabi Muhammad SAW sebut kepada kita, diangkatkan kepada mereka, diberikan kepada mereka, dibawakan kepada mereka al-hamim, iaitu ayak yang sedang mendidih, yang dikatakan sebagai al-hamim. Ayak, setengah daripada ulama kata ayak, menafsirkan kata di sini al-hamim itu iaitu ayak yang sedang mendidih. Ada setengah daripada ulama kata iaitu air daripada cair, cairan daripada tembaga yang mendidih. Itu yang dikatakan al-hamim. Nak minum, nak minum sebab apa? Rasa lekat kat rengkung, tiba-tiba bawa mai dengan ayak yang mendidih. Tuan-tuan cuba bayangkan, duduk kalau dalam syurga tak ada masalah, minta apa saja yang kita niat, apa yang kita nak, dia mai. Kan? Nak apa? Buah anggur, dia turun mai, petik saja. Buah apple, dia bawa mai. Buah apa jenis pun kita minta, dalam ayat apa, dalam Al-Quran sebut kepada kita, apa saja yang kita niat, ketika mana dalam syurga Allah SWT akan utuskan, akan hantarkan kepada kita. Tapi sebaliknya, apabila kita di dalam neraka, wala'uzubillah, bukan kita lah, orang lain tak mau, kita tak mau sebut orang lain kan. Apabila seseorang tu duduk dalam neraka, minta kepada Allah SWT apa yang diminta, apa yang dia berhajat, Allah bagikan dengan benda yang sebalik dia. Minta ayak, Allah SWT bagi dengan ayak yang mendidih. Kemudian ayak tu pula bilkala libil hadid, ayak itu yang dicakokkan dengan cakok yang dibuat daripada besi. Kalalib, kalalib ni tuan-tuan bisa tengok tak, daging, daging kita duk cakok kat atas tu, hadid dibuat daripada besi, benda tu hak kita cakok daging, orang duk cakok, duk jual daging tu, kalalib Arab panggil. Ayak tu dicakokkan dalam bekas tu, kemudian disuruh masuk dalam perut seseorang ahli neraka tu. Dahlah lapang, minta bagi dengan makanan berduri, tak boleh nak makan,
lapar lagi, minta Allah SWT bagi dengan dengan satu makanan yang lekat kat dalam rengkung. Makan-makan tu lekat kat rengkung, duk teringat kata atas dunia. Bila kata kita lekat apa-apa, minum air. Minum air Allah SWT sediakan pula dengan air yang dibuat daripada tembaga yang yang dihancurkan ataupun tembaga yang yang dicairkan. Minum-minum tu tuan-tuan pula dah bilkala libil hadid, bawa masuk sekali dengan dengan yang yang kata yang tajam tadi tu, bubuh dalam mulut, tarik dia rentap, keluar habis semua urat-urat perut tuan-tuan. Cuba bayangkan tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Faiza danat, Nabi sebut pula, faiza danat min wujuhim syawwat wujuhahum. Dan apabila bekah tu hak nak minum tadi tu didekatkan dengan muka, maka muka tu akan terbakar, muka akan jadi rentung, muka itu akan dibakarkan. Baru dekat dengan muka saja, bukan suruh minum ni yang katakan ayat tadi ni, ya Allah SWT sediakan bagi ahli neraka.